Malaysia dan Republik Kyrgyz menyedari kepentingan kerjasama dalam pembangunan industri halal berdasarkan kepentingannya yang semakin meningkat dalam ekonomi global dan potensi untuk pembangunan ekonomi. Dalam kenyataan bersama pada 15 Mei, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Presiden Republik Kyrgyz Sadir Saparov menyatakan hasrat mereka untuk membangunkan industri halal antara agensi dan organisasi yang berkaitan kedua-dua negara. Menurut kenyataan bersama itu, kedua-dua pemimpin mengakui bahawa pembangunan perdagangan dan hubungan ekonomi adalah aspek utama untuk mengukuhkan kerjasama antara kedua-dua negara. Mereka turut bersetuju untuk melaksanakan dan mewujudkan keadaan yang menggalakkan untuk meningkatkan perdagangan dua hala bagi menarik pelabur dan memudahkan perniagaan antara kedua-dua negara. Bidang kerjasama yang dibincangkan oleh kedua-dua pemimpin antara lain ialah dalam bidang pertanian, perindustrian, tenaga, ekonomi kreatif, pengangkutan, perdagangan, pelumbungan dan industri tekstil termasuk bertukar-tukar pengalaman mengenai operasi zon ekonomi bebas. Anwar dan Saparov turut mengiktiraf potensi yang wujud untuk kerjasama dua hala dalam industri makanan dan pembuatan serta menyatakan kesediaan mereka untuk usaha sama pemindahan teknologi dan pelaburan dalam meningkatkan dan mengembangkan sektor ini. Menurut kenyataan itu, kedua-dua pemimpin mengakui bahawa mewujudkan jaringan udara secara terus antara kedua-dua negara memainkan peranan penting dalam pembangunan perdagangan dan hubungan ekonomi dengan kedua-dua pihak menyokong dan menggalakkan rundingan antara syarikat penerbangan kedua-dua negara untuk membuka laluan udara secara terus yang baharu.